Goat. Goat. Sparrow. Sparrow. Parrot. Parrot. Dinosaur. Dinosaur. Tiger. Tiger. Mouse. Mouse. Cook. Cook. Cat. Cat. Line. Line. Oval. Oval. Fish. Fish. Big parrot. Big parrot. Frog. Frog. Lizard. Lizard. Tortoise. Tortoise. Crocodile. Crocodile. Snake. Snake. Chicken. Chicken. Buffalo. Buffalo. Rabbit. Rabbit. Dog. Dog. Goat. Goat. Sparrow. Sparrow. Parrot. Parrot. Dinosaur. Dinosaur. Tiger. Tiger. Mouse. Mouse. Cook. Cook. Cat. Cat. Line. Line. Oval. Oval. Fish. Fish. Big parrot. Big parrot. Frog. Frog. Lizard. Lizard. Tortoise. Tortoise. Crocodile. Crocodile. Snake. Snake. Chicken. Chicken. Buffalo. Buffalo. Rabbit. Rabbit. Dog. Dog. Goat. Goat. Sparrow. Sparrow. Parrot. Parrot. Dinosaur. Dinosaur. Tiger. Tiger. Mouse. Mouse. Cook. Cook. Cat. Cat. Line. Oval. Oval. Fish. Fish. Big parrot. Big parrot. Frog. Frog. Lizard. Lizard. Tortoise. Tortoise. Crocodile. Crocodile. Snake. Snake. Chicken. Chicken. Buffalo. Buffalo. Rabbit. Rabbit. Dog. Dog. Goat. Goat. Sparrow. Sparrow. Parrot. Parrot. Dinosaur. Dinosaur. Tiger. Tiger. Mouse. Mouse. Cook. Cook. Cat. Cat. Line. Line. Oval. Oval. Fish. Fish. Big parrot. Big parrot. Frog. Frog. Lizard. Lizard. Tortoise. Tortoise. Crocodile. Crocodile. Snake. Snake. Chicken. Chicken. Buffalo. Buffalo. Rabbit. Rabbit. Dog.